contoh sebenarnya berat saya 42 kg, kakak. Tinggi saya hanya 156. Jadi kita angkat 34 lah. Kita contoh semua makan untuk saiz apa? XS cutting warna latte. Tengok pink sis boleh tak? Boleh. Kalau warna pink, akak boleh ambil cream pink sayang. Akak boleh memakai untuk warna cream pink kalau kita sahaja kakak. Ya. Saya contoh, saya punya warna pink, akak boleh ambil cream pink kalau kita tahu. Yang mana dia punya tester kain kita Satin Valentino Swiss Soyeur. High quality. Ada lace, ada labu cikak kakak. Sangat saya cantik tau. Ini tester kain kita dia siapa? Satin Valentino Swiss Soyeur high quality kakak. Yang mana belakang kita lace kita dia tak ada. Ha, dia belakang ni plain. Depan kita dia ada lace kakak. Baju kanak-kanak dan juga dewasa ni sama sahaja kakak. Siapa rasa donor raya kita yang terbaru ni grab laju-laju kakak. Ah, nak tengok baju apa akak naikkan komen saja ni. Contoh warna set couple hitam kita kakak. Ini contoh warna set couple warna black kali kita sahaja. Contoh warna lilac purple. Akak jangan akak nak tahu tak tester kain kita ni sangat-sangat selesa. Satin Valentino Swiss Soyeur high quality kakak. Nak suruh kita agar saiz apa komen sahaja. Berat badan tinggi nak komen dada akak nak komen diri kakak berapa sahaja kakak ya. Ini contoh saya punya warna lilac purple. Ah, nampak tak dia punya ada lace, ada kita punya labu cipu warna sunscreen. Ah, kejap ni contoh 01 baby lah. Kejap saya tunjuk warna hitam kan. Ini contoh 01 baby kakak. Dia punya mana bawa kata baby-baby. Ini tengok contoh 3, budak 34. Ini contoh budak 56 saya. Macam tu kakak. Akak tengok ni. KN kita umur 5 tahun. Perempuan ambil size 56 kat Nol. Boleh ambil size 56 sahaja. Ini contoh budak 34 kita. Ha, ni contoh 34 tau. Ini contoh warna lepapa ni contoh 56 saya. Jelas tak kakak?